Assalamualaikum. Ha, welcome to Colorful. Ha. Ah, Colorful House eh. Yeah. Okay, okay. Before, this, before, mm. this, before this, before this, call, before this colorful ah, life. Yeah, <laughs> cute ah, eh, bunyi Colour call call lah tu, ha. But this time, colorful House Yeah, betul. Alright, so uh, if you guys dah nampak kita orang punya video, mm. so um. Korang akan tahu lah yang kita orang ni before this uh colorful life yes. and then we change okay buat inovasi sikit yeah. kepada colorful house colorful house so fa uh, house apa yang kita nak visit ni ah, ah macam okay, so house kan ah house it's a house so basically mm -mm. uh colorful house ni uh -uh. Um, kita buat macam kita melawat uh, tokok-tokok uh -uh, ataupun a okay. uh, tak kisahlah tokoh uh, ilmuan dari barat mm. maupun daripada uh, dunia Islam sendiri and then mm. kita kita study pasal dia orang yeah, apa dia orang punya contribution apa dia orang mm. punya data and mm. mungkin kita boleh uh, mungkin dia orang mesti ada banyak tinggalkan banyak-banyak kata-kata dan yeah, like kita boleh ambil daripada dia orang ya yeah, macam untuk encouragement untuk diri kita yeah. lah sebenarnya so mm -mm. basically kita macam Uh, konsep je macam tu lah kita uh, lawat rumah ke rumah macam uh, tu pergi rumah orang. Uh, yang mana dalam rumah tu ada pasal diorang uh, uh, betul. Uh, jadi uh, jangan tanya, eh tak ada pun rumah, bukan no, macam tak tu ada tau. Rumah. Uh, so uh, <laughs> jangan salah faham lah konsep yes. ni. Uh, uh. Okay, jadi Fah hari ni uh, rumah ap siapa? Ah uh, rumah uh. siapa yang kita nak pergi sebenarnya? Uh, hari ni hmm. kita pergi. Uh, ke rumah salah seorang ahli kaji bumi yang terulung di zaman uh, Islam yang dah lalu-lalu, mm. iaitu... Al Ya yeah, Al Biruni. Mm -mm. Alright. Jadi uh, kalau korang nak tahu lagi lebih banyak Al Biruni, uh, saya saya yakin ramai yang dah biasa dengar tentang Al Biruni Aa. ini kan. Uh, ada dekat sekolah pun kita dengar, tapi uh, ramai juga yang tak tahu. Albiruni ni, ni uh, ke, macam mana dia boleh jadi falsafah yang yeah. dikenali yang disegani. Jadi kita akan bedah benda tu. Uh -huh. Ha betul. Kita akan tahu benda tu. Jadi yeah. stay tune bersama kami Aye FM, Your Campus Radio. Hai, selamat kembali bersama saya DJ Fa dan saya DJ Mac. Yes, dalam slot baru kita colourful. Ha. Ya, yeah, betul. Alright. Jadi tadi kita dah uh, brief sikit uh -uh. and what is colourful house about and then kita nak proceed dengan kita punya apa orang kata? Uh, a uh, topik topik haa. pertama kita. Ha, yeah. gitu. Okay, <laughs> Alright. Jadi Uh, boleh tak Matt ceritakan sedikit? Uh, uh, pendengar nak tahu ni siapa Albiruni ni? Haa, uh, uh, okey. Bila lahir. Uh. Aa uh, okay jadi uh, bagi siapa yang tak tahu siapa Al Biruni okey so kena dengarlah uh, dan kena fokus okey sebenarnya Al Biruni bukan nama sebenar dia tau uh, Al Biruni dia ada nama dia iaitu Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Al Biruni ah. uh, jadi uh, Al Biruni tu dapat daripada uh, ayah dia yes. sebenarnya uh, sebab uh. orang Arab ni uh, mm. macam uh, yang dulu-dulu dia -dulu, mm. orang tak panggil macam Lama saya, ha, betul. macam saya Aa. kan Izatul Fahra binti Harun diorang tak akan panggil saya Fakhriah orang okay. akan panggil saya Harun. Ibnu Ibnu Harun. Uh, Apa ah, macam tu? Ah Ibnu Sebab masa Ibnu, masa Ibnu tu uh, kalau saya bukanlah like Ibnu kau, Ibnu tu masa untuk lelaki. Aa. Mungkin Ibni. saya. Ibni. Ibni iya ke? Tak, nah, tak, tak. Bukan. Saya tak sure. But, Ibnu, Ibnu tu untuk lelaki. And maksud Ibnu, Ibnu Harun tu maksudnya anak kepada Harun. Haa. Macam okay. tu. Dia panggil faham, anak. Aa. Faham, faham. Sebab tu lah. Macam ni, Albiruni mungkin Albiruni ni keturunan daripada uh, keluarga yang bernama Biruni. ha. Jadi, macam tu lah. Okey. Lepas tu, uh, beliau berasal daripada keluarga Tajik. Dan juga dilahirkan pada 90... 5 ha. September 1973 Masihi ha. ya Lama, eh. Lama nama eh nama ah ha. bukan 1990 apa-apa ha. ha. bukan ah ha. dia Masihi okey uh, beliau sebenarnya dilahirkan uh, di satu tempat yang bernama Khwarazm sebenarnya ha. Khwarazm mungkin kalau uh, hmm. para pendengar familiar dengan Khwarizmi ya. lah ah uh, ha. macam macam al khawarizmi tu pun uh, nama dia dapat sebab Beliau daripada Khawarizmi juga ah, ah. Tapi itu nanti kita cerita Pasal ah, Khawarizmi nanti Okay Alright Then Okay Matt terus ke okay? Ah, uh, okay. ah, okey. jadi kita pun dah cerita ah, nama sebenar dia dia dilahirkan dan sebagainya. Kes ah kita um, ada yang tak tahulah Mat Khawarizmi. Lahir kat Khawarizmi? Ada ke dalam peta Mat? Oh ha ha okey ah. so ah, bagi siapa yang tertanya-tanya mana Khwarezmi yeah. tu Khawarizmi sebenarnya berada di Uzbekistan yes. ah bukan berada di maksudnya dulu ah, ah dulu namanya dulu dulu namanya Khwarezmila ah, ah tapi sekarang tapi sekarang dikenali sebagai Uz ah Uzbekistan. Oh, Susahnya si Masya-Allah tang twister ya. Oh, itulah. Uh, Uzbekistan. Okey. Ah okey uh, okay. dan juga uh, masa beliau dilahirkan sebenarnya ah uh, Khwarizmi ni terletak di bawah pemerintahan kerajaan Parsi. Ah uh, dulu hmm. kan kita ada belajar sejarah kan. Ah hmm. uh, so mungkin kita agak familiar dengan kerajaan Parsi, belajar pendidikan Islam. Yeah. Semuanya ada sebut-sebut benda ni. Yes. Ah uh, cuma kita tak tahu detail. Ya, yeah, betul. Huh. Aa, dan juga aa, keluarga Albiruni ataupun Abu Raihan ni sebenarnya berkawan rapat dengan keluarga diraja di Parsi. Aa, mereka berkawan baik lah. Hmm. Okey. Dan hmm, juga aa, sebenarnya... Aa, Albiruni rapat dengan anggota keluarga diraja mm -hmm. dan berkawan baik dengan seorang putera yang dikenali sebagai Abu Nasa Mansur. Okey, mereka... Uh, Albiruni dan juga Abu Nasa ni memang best friend lah orang mm -hmm. kata. Sangat baik. Okey, dan juga mereka bertukar-tukar pendapat. Uh, so, um, Daripada mereka... Daripada situ lah dia dapat uh -uh. menjadi seorang yang boleh influence orang. Ya, yeah, uh. macam tokoh yes. tokoh ilmuwan. Sebab so, uh. beliau telah... Uh, apa? Berkawan dengan orang yang Influence juga yeah. kan Jadi ha -ha. Uh, Mungkin Macam uh, sekarang lah Macam mana macam sekarang mm -hmm. Kalau kita dah ada uh, Macam bukan dah ada pangkat Tapi macam kita dah ada Cara ataupun platform tu mm -hmm. Jadi uh, Mungkin platform Inilah uh, uh, Platform awal untuk Albiru ni yeah. Mereksplore uh, Apa yang dia nak tahu mm -hmm. ha. Betul betul Jadi daripada situ lah mm. Alright Uh, uh, selain daripada Al-Biruni uh, Ada lama lagi sebenarnya Ada lagi gelaran-gelaran lain hmm. Untuk uh, Al-Biruni ni Ya yeah. Yes uh, Okay Antaranya oh, susah, Tang Twisted juga ni nak sebut ni ah, uh, Antaranya uh. Okey tak tahulah betul ke tak Okay Yang pertama dia ada juga Albironius ah. Uh, mungkin uh. Albironius campur dengan genius agaknya uh, ah, Mungkin uh, Ada Jadi uh. uh. uh, Ataupun juga Al Beruni. Ya, yeah. Aa. dia macam dekat-dekat dengan berani <laughs> tapi dia beruni. Yes. Yeah. Bila sekali dengar macam Brunei pun ada, Aa. berani pun ada. Aa, tapi Al Beruni. Dah okey, ada juga ada dia tu. Apa? Ha, ah. cuba Fah bagi tahu. Okey, Al Bai Ah, ah. Al Bai Ada panjang Ada, eh. ada ru ni ada dua aa, sebab guys. ada oh dua. Ha harakat panjang ke okay, tu? So. Okey. Okay. Okay. Mm -mm. Jadi beliau ni apabila telah dewasa, mm -hmm. beliau telah mengembara ke Baghdad. Pada okay. ketika itu terkenal dengan pusat-pusat kecermelangan ilmunya. Mungkin pada zaman itu, pada mm. era itu Baghdad tu pusat macam aa, pusat Uh, yang pesat dengan uh, ilmu. Mm, mm. Mungkin ramai para ilmuwan ke situ yeah, untuk untuk baca buku-buku yeah. kan. Untuk uh, saling berkongsi pendapat, berkongsi maklumat dan sebagainya. Mm, mm. Ya yeah, dan kalau kita pernah dengar sebenarnya Baitul Hikmah kan, ah, tempat membaca. Ah, jadi salah satunya adalah Baitul Hikmah lah. Ah, tempat mereka pergi ah, membaca, membuat research. Ha ah, yang di Baghdad tu. Alright, baiklah. Sebenarnya banyak lagi okay, kalau ikutkan kita nak... Sebab kita ni bedah buku kan? Aa. Jadi buku banyak kan? Ha. <laughs> Jadi, banyak nak cakap. Aa, kita point sikit-sikit je. Tapi uh, kalau nak tahu dengan lebih lanjut lagi, kita tunggu sebentar, berehat sebentar. Okay. Alright, dengan lagu Raihan Iman Mutiara, IIUMFM. Your Campus Radio. Tahukah anda, Al-Biruni telah membuat pengiraan tentang panjang tahun solar yang tepat dan hampir menyamai dengan kiraan yang dibuat oleh para pengkaji pada zaman moden. Menurut beliau, panjang tahun solar yang tepat ialah 365 hari, uh -huh. 5 jam dan 45 minit. Selain daripada itu, beliau juga turut membuat kajian tentang kejadian malam dan siang. Al-Biruni berjaya membuktikan panjang waktu siang dan malam di kutub dalam masa setahun sahaja. Beliau turut menulis tentang kejadian fajar dan semuanya ini ada dijelaskan dalam buku beliau yang bertajuk Ta'abir Al-Mizan wa Taqbir Al-Azwan dan Tasawur Amru Al-Fajri wa Al-Shafiq Fi Jihad Al-Wab wa al syarq Selain daripada itu... Albiruni juga berjaya membuat pengiraan jejari bumi kepada 6,339.6 km dan hasil kerja ini telah diulang di barat pada abad ke-16. Wah! Wow. Wow. Detailnya yes. dia kaji bumi betul kan? Betul Masya Allah. Allah. Nak, nak kata tadi bila um, bila beliau lahir? Bila? 5... Ah, Uh, yang tadi lahir tadi kan pada 900 Masihi uh, kan 900 jadi mungkin eh uh, kiranya time tu baru 1000 Masihi uh -uh. tapi uh, apa para ilmuwan barat ni hmm. mengetahui benda ni pada abad ke-16 hmm. Ah ha, Berapa banyak jarak yeah, dia tu Nak betul. kata Masya Allah hebat sangat Al-Biuni ni Haa Jadi kita pun Mungkin anda pun dah tahu lah kan mm. Macam Kita ni sebenarnya uh, Para ilmuwan Islam Dulu Sangat hebat-hebat ya, belaka Dijulung Dijulung sangat kan Ya yeah. Haa mm -mm. Tetapi uh, Macam tadi Kita ada berbincang sedikit Mac bertanya Kenapa sekarang ha. Kita tak macam tu lagi Haa ha. Macam tak nampak Yes Haa so, jadi kita kena sebab itulah kita kena study dia orang ni kan. Ha yeah. kita kena menghargai apa dia orang punya contribution mm -mm. dan sebagainya. Yeah. Jadi me bercakap tentang contribution. Contribution dalam PM apa mek? Uh, oh. sumbangan. Ah sumbangan. Masya ah. Allah yes. terlalu biar ya? ya. Jadi kita nak cakap uh, kita nak uh, bagi tahu dan kongsikan apakah sumbangan-sumbangan yang dibuat oleh uh, Al Biruni. Hah uh, biar uh, kita uh. dijemek yang cerita guys. Kan? ha. Ah, okey macam kita tahu okay salah satu sumbangan besar Al Biruni adalah beliau menghasilkan buku. Tapi bukan saja sahaja satu buah buku. Malah beliau menghasilkan 146 buah wow. karya. Ha, banyak tu Fah. Kita satu buku pun kan macam... Buku, satu ay, buku pun bila nak ah, keluar? Bila dah? nak keluar ah. kan? Ah. So sangat banyak. Jadi antara karya-karya yang dihasilkan ah, termasuklah astronomi empat buah karya berkenaan astrolab. Ha. Tu ha, benda pun tak, tak tahu. Ha, ha. macam lab-lab eh -lab, tapi, lah. tapi berkaitan mm. dengan uh, galaksi lah. Uh, galaksi, sains-sains, yeah. uh, saintis kan macam tu. Dan 23 buah karya tentang astrologi. Astrologi ni apa fa? oh wallahu aala sama. Ah. kita tahu Astro kat rumah ya. Eh? Ah, <laughs> ah. Kan. Ha ah, okey, lepas tu lima buah buku berkaitan dengan kronologi. Ah. Kronologi ni mungkin bukan macam ah, mungkin perjalanan ah, perjalanan, perjalanan, perjalanan ah. yang apa orang kata peristiwa ke kita ah. tak tahu lah kan tapi perjalanan. Rasanya perjalanan juga. Ha. Lepas ha. tu 16 buku tentang kesusastraan, hmm. 9 buah buku tentang geografi. Okey, dulu Mak ha. belajar geografi. Ha, ya. ha. okey. Okay. Geografi Mak dapat uh. apa? Ha. <laughs> oh, tak dapat A lah. Oh. Oh, masa Form 5. Lepas tu a uh, 4 buah buku tentang sejarah, 2 buah buku tentang India dan juga 2 buah buku tentang hasil galian dan permata, 1 buah buku tentang meteorologi. Oh. Ha, meteor ya tiga buah buku tentang agama dan falsafah dan sembilan buah buku yang tidak dapat diklasifikasikan. Masya-Allah. Kalau kita baca, kita perhatikan balik mm -mm. semua ini uh, aspek yang lain-lain. Amin. I mean, ya, yeah, betul. Benda yang lain-lain, bukan satu. Aa, macam bukan tentang agama, yeah. bukan. Ah, ha, dia bermacam-macam. Dan kita nak kata kenapa kita kata hebat sebab nak dibandingkan zaman dahulu dengan zaman kini punya teknologi ya ah uh, tak jauh beza yeah. jadi macam mana pada zaman itu yang dikira zaman yang teknologi tak tak berapa mm. nak naik Yelah. macam mana beliau dapat uh, orang kata discover benda-benda mm. ni hanya dengan uh, mengkaji dengan te, uh, mengkaji dan teknologi yang yeah. macam tu yang mana uh, la, tidak lama selepas itu uh, ilmu yang barat jumpa dengan te dengan teknologi yang latest tapi itu pun dah lama. Uh -huh. So macam faham tak nak okay. sebab yeah, yeah. sebab apa kita kena kagum dengan beliau uh -huh. punya apa? apa tadi sumbangan. Sumbangan. Yalah sebab kalau kita tengok sekarang kita dah ada teknologi sepatutnya teknologi tu boleh membantu kita yes. untuk lebih mengkaji ha, ha lebih ke depan tapi masalahnya tak. Ah dia tak ha. macam tu. jadi mungkin kita kena lebih banyak membaca dan ambil iktibar daripada tokoh-tokoh yeah. hmm. lah. walaupun hmm. tak banyak sikit-sikit pun jadilah. Ha, ada sikit-sikit kan? ya, knowledge lah. tu penting ha. Baiklah. Seterusnya, Mak. Hmm ada lagi a uh, kalau nak kata, okay, kita cakap lagi sumbangan yang beliau sumbangkan ha beliau sumbangkan uh, sumbangkan sumbang, kan? ha Alright. beliau turut menulis 15 buah buku tentang matematik hmm. uh, termasuk berkaitan dengan aritmetik sebanyak 8 buah hmm. 5 buah buku berkaitan geometri a uh, hmm. geometri ya semua dan okay. 2 buah buku tentang trigonometri oh. uh, a ada, ada belajar add tak uh, tak kita ambil add sebab saya pun ambil admit saya tak pernah dengar perkataan-perkataan trigonometri mm -mm. ni macam geometri kita tahulah kan simetri tahu ah, ah tapi um Gio tak tahulah mungkin hmm. dia ada orang kata macam adik-beradik dia, dia. Ah. geometri Adi ada trigonometri trigon ah. trigon Trigo bukan macam gentle ah. triangle. Ah. angle tapi kita tak pernah Yelah, tak tahu juga ah. tak tak sure juga ah. nampak tak tu kenapa nampak? kita nak ambil human science ah. sebab <laughs> Kan Dan daripada 146 buah karya yang dihasilkan oleh beliau mm -hmm. Hanya 22 buah yang berjaya ditemui Dengan mm. 6 daripadanya adalah bidang astronomi Masya ba Allah Banyak sangat hasilkan sampai mm. Sampai orang tak jumpa Agaknya kalau jumpa lagi uh -uh. Lagi banyak sumbangan yeah. yang Mungkin boleh uh, menaikkan lagi Apa orang kata zaman tu apa kita panggil Zaman Dan Macam maksudnya time ...menaikkan lagi tamadun. ah haa, tamadun. tamadun ah. pada waktu itu. Ya, yeah, betul-betul. Ah. Alright. Okay, Mac, lagi? Okay. ah sebenarnya okay. Apa pendengar-pendengar nak tahu lagi? Haa, <laughs> ah, kita macam tanya. Macam boleh, macam boleh kontak pula. Haa, ah, okay. macam boleh kontak kan. Banyak lagi. Jadi, kita mm -mm. boleh seketika. Yeah. Bersama Mahi Zain, The Chosen One. i i m f m Your Campus Radio. Hai. ha okay. ha hai. Ha, hai, hai, okay. Ha. So uh, tadi kita dah bincang banyak sangat. Ha uh, kita dah kongsi banyak benda tentang Al-Biruni, yes, uh, kejayaan biodata, beliau, yes. biodata, sumbangan. Sumbangan dan berba berbagai lagi. Ya. Yeah. Ah. Yeah, ha, ha. Alright, baiklah. Sekarang ni kita nak teruskan mm -mm. apa yang macam tadi kita dah cakap, uh, kenapa kita mengagumi Al-Biruni kan? Uh -huh. Betul? Ada lagi mm -mm. sebab kenapa kita perlu mengagumi Al-Biruni. Okay. Okey. Uh, kenapa kita perlu kagum dengan Al-Biruni sebab kaedah yang digunakan oleh Al-Biruni ini sangat unik. Okey. Apa yang uniknya sebab beliau menggunakan kaedah saintifik dan kaedah saintifik yang digunakan oleh Al-Biruni begitu mengagumkan kerana ia menyamai kaedah saintifik yang moden. Okey hmm. kalau zaman dulu kan tak moden. Macam kita cakap dulu ah. lah macam teknologi berbeza yeah. tapi boleh sampai. dia boleh, dia boleh sampai. Aa, benda tu. Dalam banyak-banyak perkara dalam pelbagai aspek. Okey, kaedah yang diperkenalkan oleh beliau sebenarnya berbeza dengan apa yang diketengahkan oleh Ibnu Sina. Ha, hmm. Ibnu Sina ni tokoh lain pula. Okey, nanti kita aa, tu nanti. Ha, itu nanti. Okey, bagi siapa yang tanya, tanya sabar dulu. Okey, sebab hari ni kita nak fokus on Al-Biruni Al sahaja. Okey, macam contoh Okey, kita bagi tahu sikitlah. Ibn Sina ada gunakan kaedah saintifik di mana persoalan-persoalan am dan sejagat ditonjolkan lalu diikuti dengan kajian dan uji kaji. Okey, manakala Al-Biruni ni dia menggunakan kaedah di mana teori-teori am dan persoalan sejagat hanya diputuskan berdasarkan uji kaji yang dilakukan. Hmm, kiranya -kira tak adalah berdasarkan assumption. Ya, yeah, maksudnya benda tu buat jadi Okey, okay, yes. Baru betul. Ah, baru betul. Ah, baguslah. Dan teori hanya akan dirumuskan dan diperoleh melalui proses inquiry dan penemuan. Apa inquiry ni, Mak? Inquiry ni tak pastilah apa. Inquiries. Tapi kalau dalam English, inquiries eh, kan? Ah, in in inquiries. inquiries. Yang, Q, yang Q tu. Ah Q ah. tu. Alright, ready? Seterusnya juga Albiru ni ada mm. juga Membincangkan Falsafah sains Dalam beberapa buah bukunya Dan memperkenalkan Kaedah saintifik terawal dal Dalam hampir semua bidang ha, Macam tadi mm. kita ada, ada Apa Bidang matematik ada, uh -huh. Astronomi Astronomi geologi Geografi eh, Geografi geologi <laughs> Pelak uh -huh. kan Banyak Sains pun ada uh -huh. Alright Dan sebagai contohnya Dalam sebuah bukunya Tentang mineral Dan batu permata uh -huh. Masa tadi kita cakap Dia ada keluarkan buku Untuk permata dan emas kan uh -huh. Uh -huh. Emas ke? permata dan permata. Ha. Jadi uh, apa iaitu kitab Al Jawahir. Wah. Wow. Ya iaitu yang bermaksud buku tentang buku permata yang berharga. Hmm. Ha. Kita sekarang kitab tu ada lagi. Maksudnya ada ha, lagi. mesti ada, ada, ke, lagi ha, mesti lah. ada. sebab hmm. simpan kan. Ha. Yalah. Tak semua nak tahu. Betul ha. betul. <laughs> Alright, dan beliau juga ada membuktikan bahawa beliau adalah seorang saintis ...artis yang sebenarnya mm -hmm. bergantung sepenuhnya kepada uji-kaji... ...yang macam Meg cakap tadi lah. Uh, yeah. Tak ada. Tak, tak kiranya benda yang, buku-buku yang dia hasilkan ni... ...bukan sekadar... Cakap kosong lah. Dia dah, ha. dia, dah bukti, dia dah buat eksperimen dulu. Ya, yeah, kaji. Baru dia bukukan. Mm -mm. Uh, beliau, maafkan saya. Beliau. Mm -hmm. Beliau bukukan. Okey, uh, dalam bukunya tu, Albiruni dia membuat Beliau. Okay. Beliau <laughs> membuktikan bahawa beliau berjaya menyukat ketumpatan, batu batan dan hasil galian logam dengan tepat. Wow. Ha, bukan Asyik senang ya. tu Fah. Susah lah ya. kan. Okay, beliau menggunakan suatu alat yang berfungsi sebagai dosimeter untuk menyukat ketumpatan. Oh, maksudnya zaman zaman sekarang ni kita panggil dosimeter tapi zaman tu tak tahu dia guna apa macam tu. Macam tu ya. Yeah. So dia... Uh, alat tu membantu dia lah untuk Betul. menyukat uh, hmm. untuk dia buat research. Jadi Al-Biruni juga turut berjaya menyukat ketumpatan air dengan begitu tepat sehingga kan hasil uji kaji beliau didapati setara Masya dengan Allah. uji kaji moden. Ha. macam beliau dulu menggunakan hanya peralatan mungkin tak secanggih yang kita ada sekarang. Tapi kiraan dan bacaannya tepat. Tepat dengan uh, orang dengan eksperimen yang orang buat pada zaman moden. Uh, uh, uh. Betul, jadi sangat mengagumkan dan akhirnya Al Biruni juga memberikan sumbangan dalam bidang Hidrostat hidrostatik. Hidrostat Hidrostat hidrostatik. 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 Ah, uh. uh. uh, alright. Jadi uh, sebenarnya banyak lagi betul. kalau kita nak cakap uh, apa sumbangan yang beliau uh, lakukan. Mm -mm. Macam tadi kita cakap ni kita sentuh pasal permata. Uh, uh. Uh, nanti kita ada lagi bahagian kedua. Ah. Uh, Insyaallah kita akan uh, membincangkan tentang. Uh, bagaimana pula sumbangan apa sumbangan yang dibuat dalam bidang astronomi uh -uh. dalam geografi dan sebagainya. Mm -mm. Baiklah sebenarnya kita nak bagi tahu para pendengar mm. uh, yang kita ni bedah buku apa. Uh -huh. Ah mana tahu nak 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 beli juga kan. Uh -huh. Jadi buku yang kita bedah ya mm -mm. adalah 50 ilmuwan Islam tersohor daripada Syafi'i Abdul Rahman. Ya yeah, betul. Jadi uh, kalau anda rasa a uh, menarik nak tahu kan time sambil-sambil uh -uh. mendengar sambil-sambil bedah juga uh -uh. uh, Boleh bodelah a uh, dekat uh, mana uh, nak dapatkan ada uh, kak popular ada dekat MPH uh -huh. ada boleh pergi dengan uh, apa kedai-kedai buku yang berdekatan dengan harga dengan harga uh, okey harga di semenanjung Malaysia RM45.90 uh -huh. dan untuk Sabah dan Sarawak RM47.90 uh -huh. jadi uh, untuk para penonton semua jangan lupa uh, untuk uh, dengarkan colourful house setiap hari Rabu oh, bukan pada Selasa, uh, ah, Selasa. Jauh, ah, setiap hari Rabu pada jam 2 hingga 3 petang. Yes, setiap okay, bersama kami IIMFM Your campus radio. Jumpa lagi. Hmm, bye.